anu yo belajar, kalau mau belajar itu tak ngawut dulu. Syaitan rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya. Walatihi. Walatihi. Rokobatin. Ya. Kita bu. Ya. Pisahain. Ya. Kola kohu. Benda. Hizanatun. Ya. Amali. Ya. Kalimatan. Fakodaro. Ya. Wawalakin. Watu surin. Ya. Daru jatun. Sakinatin. Udunuki. Ya. Baru rotin. Rodofatan. Ya. Fahurocen. Humazatin. Ya. Humazatin. Safinatun. Ya. Wamalakan. Ya. Itu berapa, Bay? 11. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 15. 15, 16, 17, 18, 30. 18, 19. 19 mana? Ini 19. Ya. Coba balik besok nak di mau Pak Jamal L kok. Pak Fadil kok main gimana tadi? Pak Jamal Helmi. Iya. Nanti ini di bawah ini. Di bawah ini loh. Kita. L Jamal. Ini. Elmin ini di sini. Terus ini kamu Elmin lagi. Iya. Pak Fadil biar. Coba ayo. Nih, udah bisa kok. Nih. Dirosatin. Dirosatin. Ya. Pasuku. Ya. Kasroh. I. Fasu. U. Si. Kasroh. I. Ya. Fasu. Kasra. Fasu. I. Ya. Ya. La. Tangi. Dirosatin. Fasu. I. La. Ya. Kota Rotun. Ya. Amali. Ya. Gobarotun. Ya. Wakari. Wakari. Ya, ulangi. Wakari. Lumasa. Ya, ulangi. Lumasatin. Holako. Ka. Ya. Yeah. Nih. Hum. Ini lo. Wakari. Ya. Yeah. Sakina. Tan sakinatan wabalagun. Ya. Abasyaron. Ya. Ya. Toi. Ya. Di. Toi. Ya. Toi petun. Tan. Toi petan.
Kupi. Tuh. Kutubi. Hi. Tirosa. Tim. Rodofatum. Wa'ajalan. Ini. Wakarihu. Ini. Kutubi. Wajusurin. Sabilihu. Sama ini. Yo. Kutubihu. Kutubihi. Ini sama. Sabilihi. Wami atin. Kalimatan. Gosipa. Gosiatun. 17. 18. 18. 20. 12. 12. 19. 15. 17. 13. 14. 14. 11. 11. 11. 16, 13. Ya. Ya, Pak. 18, 12, ya. 18. 18, 12, 19, 15, 17, 14. 11. 11. 11. Ya, 11. 11, terus 16, terus 13. Sudah kau lupa. Sudah kau wahul andi. Yang gak bisa itu. Besok diantarin papa nge. Kenapa? Akan libur loh. Bukannya potong sapi. Minggu besoknya lagi. No. Ya. Elmin kok terus lah. Kita apa? Nanti. Aku ini Elmin. L. Ya. Alinya banyak. Siapa yang Elmin? Aku. Lah. Nanti besok. Turun Pak Jamal, enggak boleh Elmin ya. Ya. Yo kakak ngaji Bapak. Sudah ya. Sampai siapa? Tenane. Gule ora. Ya udah. Oke guys. Jangan dulu videonya guys ya. Belajar bersama Nilna Lana, jangan lupa like, subscribe dan komen channel Nilna Lana.